tengoklah macam mana. Kalau dia masih berpeluang hidup, kita bagi dia pergi sajalah. Kalau tak, kita bawa baliklah. Okay guys, so sekarang kita nak pergi pancing lagi ya. Tapi sebelum mancing tu, kita nak dapatkan umpan dulu. Umpan dia udang lah. Anak udang. So Peter ni tengah berusaha dapatkan udang lah. Anak udang lah. Ada tak tengok? Tempat ni rahsia lah, ni kolam rumah saya lah. Tak banyak lah, ada. Adalah beberapa ekor. Okay, teruskan. Teruskan, teruskan. Tengok sikit udang. Mana, mana. Ini panggil udang apa? Udang padi ya. Udang beras. Cik, cukuplah. A few moments later. Lay you. Terry. Nih, logo lau. Terry. Nanti. Oi. Tadi oh. Panjang. Hai ada ikan sin. Nih. Ah, nunggu. Hai dia oi. Lock. Terry le jiu jiu hai. Gua tu tai lu. Ini yan phong sang ah. Yao ngan sik go. Gua mong phong la hui sui. Mau hasil ini, ini apa ni? Ah, masalah ni macam ni. Lah, mantap. Ini hanya awak bawa yang mana? Berapa? 3.2. Yang ini 500 gram, 2 kilo lebih. Okay, mantap. Anda. Le pung jiu tiu yu yang siang oh. Wah, kiap dia kau tiri. Ya, aku nak fong ni ya. Kau bawa kuai dek. Kau tak boleh tay lực chỉnh lý mà. Có mà có chi mô truyền rồi. Rồi đấy. Mà nó kiểu mấy đâu. Đi rồi, đây chỗ sâu rồi mấy. Đấy con bây giờ lấy cái xì. Đã nào. Đi vô xịt lại thử vô luôn xuống vô. A few moments later. Ok, so release ha. Ok, ini kita tak makan lah ni. Bih hui tawa hei jin lah. Bih hui kei sang jin. Bih hui kei sang jin. Bih hui kei sang jin. Mù lai li hui yu sui zong ju hui. Li hold ju hui, li hold ju hui. Ge tau hong sang. Bih hui sui zong la hui. Gam yong hold ju jie, hold ju. Bagi tenaga lah. Kita bagi tenaga dia masuk sikit. Air melalui insang dia. 你睇到佢個嘴喐下喐下，來少少就可以放啦。三秒啊嘛，定係你放喺度先？啊，sebab kita buka dia punya mata kail nak bagi lilis agak lama sikit lah, so dia macam dah tak ada tenaga, tak boleh tahan lah. Harap-harap lah kalau dia hidup nanti kita lepas lah. Kalau dia memang dah KO, maybe kita bawa balik je lah, tengok siapa yang nak lah. Sebab tadi kita lilis dia punya cakup lah, dia punya mata kail ni. Sebab dia makan dalam, dia dalam, tengok.
kita lepas dia lama jugalah. So maybe itulah dia tak tahan. Sedih lah. Tapi nak buat macam mana kan? Kita tunggu dulu. Dia ni dah cedera lah. Tapi dia tak mati lagi tau. Tengok mulut dia bergerak-gerak lagi lah. Nampak? Cuma dia dah lemah ataupun dah cedera parah lah. Sebab dia makan agak dalam lah. Tengoklah macam mana. Kalau dia masih berpeluang hidup, kita bagi dia pergi dia lah. Kalau tak, kita bawa balik lah. Goreng ke, bagi anjing makan ke, apa-apalah. Bukan kita tak nak lepas lah. Kita memang nak lilis ni. Tapi dia dah Sorry lah ikan. Dia hidup lagi tu tau. Tapi cuma maybe dah cedera betul. So kita tengoklah keadaan dia. Tengoklah nasib dia macam mana. Kalau nasib dia ok, bye-bye lah kepada dia. Kalau nasib dia tak ok, masuklah perut Sunday ya. Sunday rumah aku. Alright, kita jumpa lagi nanti. Kita sambung mancing. 2 hours later. Okay, so ikan tu dia dah sedar lah, saya rasa. Dia dah bertenaga sikit. Dia dah pergi dah tu. Sebab tadi saya datang sini check, kita letak dia kat sini saja. So dia dah belah. Okay lah, harap dia sihat-sihat lah belaka. Right. Oops. Strike lagi guys. Ikan apa? Keli. Nai domo. Keli zai. Ni yu zik ah, he de gao luo chou zhong lei. Okay. Mantap. Mantap lah. Okay, so malam ni selain daripada ikan liko tadi yang dah dilepaskan, dapat keli yang ni seekor saja. Tak adalah besar mana, kita lilis jugalah. Ah, mari lepas. Janganlah. Okay, mungkin. Nah, kita lilis ah. Bye-bye. Ah, mana? Kita tahu dulu. Oh, hai guru. Cuma hai guru, cheese yang dia. Batu saja. Kena batu. Kesian ikan. Tak apalah, kita dah lepas dia. Consider okey lah tu. Happy lah dia. Okay, bye-bye ikan. Alright, so berakhirlah kita punya malam mancing ya. So, spot yang sama. Tapi hari ni dapat ikan yang berbeza lah. Alright. So, jangan lupa lah untuk klik, komen, like dan subscribe lah. Next, kita pergi tempat lain pula. Tempat ni sudah jemu lah. Alright, kita pergi tempat lain dan kita update lah selepas ini. Bye-bye.